Berita Alternatif Liputan Seluruh Negara. Perbincangan isu semasa berdasarkan data dan fakta. Kami bawakan suara rakyat untuk perubahan. Jangan lupa bersama kami di minggu akhir PRU 14 di Invite News dan di Invite War Room. Empat hari menuju pilihan raya, seperti biasa kita akan bincangkan dua buah kerusi parlimen hari ini, segalanya di Invite War Room. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan selamat petang. Saya Fendi Hasni. Seperti biasa, kita bersiaran secara langsung menerusi Facebook Live dari Studio Invoke Space Sungai Besi Malaysia. Ini adalah Invite War Room 4 hari menuju pilihan raya. Tentunya kita akan membincangkan hari ini dua kerusi parlimen boleh menang Pakatan Harapan, dan hari ini saya akan bincangkan dua buah kerusi parlimen, iaitu kerusi parlimen Semberong di Johor Darul Takzim dan akan pergi ke sebuah lagi negeri di bahagian utara, iaitu kerusi parlimen Kanga di negeri Perlis Indra Kayangan. Kedua-dua kerusi ini disandang oleh Barisan Nasional dan kita ingin menganalisa peluang kita untuk menang di kerusi ini. Baik, saya akan bahagikan analisis saya kepada dua. Satu tentunya kerusi parlimen Semberong dan juga kerusi parlimen Kanga. Kita mulakan dengan analisis kerusi parlimen Semberong P153. Kalau kami boleh mainkan grafik, secara ringkasnya P153 Semberong ini adalah kerusi kita kata kubu kuat Barisan Nasional kerana penyandangnya adalah seorang yang tidak asing dalam arena politik negara, iaitu Datuk Seri Syamuddin bin Tun Hussein, yang kita tahu keluarganya memang keluarga UMNO, yang daripada ayah datuknya adalah kita cukup kenal rapat dengan penubuhan dan sejarah UMNO. Pada tahun 2008, pada PRU ke-12, Datuk Seri Syamuddin Tun Hussein On telah memenangi PRU ke-12 kerusi Semberong dengan undi sebanyak 17,988 undi, menewaskan ketika itu lawannya daripada Parti Keadilan Rakyat, iaitu saudara Lee Sang, yang hanya mendapat undi sebanyak 6,418 undi. Majoriti yang begitu besar ketika itu iaitu sebanyak 11,570 undi. Kalau kita boleh tengok imej yang seterusnya, ini adalah keputusan PRU ke-12 dari segi peratusan undi yang didapatkan oleh Datuk Seri Syamuddin adalah sangat besar sebenarnya. 74% undi diperoleh Barisan Nasional berbanding Pakatan Rakyat ketika itu dengan hanya 26% sahaja. Kalau kita boleh balik semula kepada perbincangan, Datuk Seri Syamuddin Tun Hussein ini sejarahnya panjang dalam politik negara kita, bermula daripada seorang ketua pemuda UMNO, kemudian menjadi menteri kabinet, menjadi menteri belia dan sukan, kemudian menjadi menteri pelajaran, menteri pertahanan. Beliau adalah seorang personaliti politik yang kita kata dikenali ramai, popular, sejarah panjang dengan UMNO. Jadi tidak sukar untuk kita faham mengapa sebarang pertandingan di kerusi Semberong ini dianggap satu pertandingan yang sengit, kerana dari segi personaliti itu sendiri, Datuk Seri Syamuddin Tun Hussein adalah personaliti yang sangat-sangat kuat sebenarnya. Kalau kita boleh analisis kerusi-kerusi DUN di kerusi Parlimen Semberong, Tamim, kalau kita boleh tengok, ada dua DUN kerusi di bawah Parlimen Semberong pada tahun 2008, N30 Paloh dan juga N31 Kahang. Kedua-dua kerusi ini di N30 dan juga N31 dimenangi oleh Barisan Nasional. Tidak mengejutkan, keputusan ini dijangkakan melihat ini adalah kubu kuat Barisan Nasional. Kita kembali semula ke PRU yang ke 13, PRU 13. Sekali lagi Datuk Seri Syamuddin Tun Hussein diletakkan di kerusi Parlimen Semberong. Lawannya ketika itu adalah masih lagi calon daripada Parti Keadilan Rakyat, iaitu saudara On bin Abu Bakar.
Tahun ini Datuk Seri Syamuddin memenangi kerusi ini sekali lagi dengan undi yang diperoleh adalah sebanyak 22,841 undi berbanding saudara On yang hanya mendapat undi sebanyak 12,210 undi, majoritinya adalah sebanyak 10,631 kalau kita melihat keputusan PRU yang ke-13. Okey, berlaku sedikit pengecilan peratusan undi yang diperoleh kerana pada tahun 2008 kerusi ini dimenangi oleh Barisan Nasional dengan peratusan undi sebanyak 74%. Pada PRU ke-13, Barisan Nasional hanya memenangi kerusi ini dengan hanya undi 65%, berlaku penurunan mendadak di situ dan tentunya Pakatan Rakyat mendapat peningkatan peratusan undi sebanyak 35% pada PRU yang ke-13. Dan kalau kita lihat juga kerusi DUN di N30 Paloh dan juga Kahang, kedua-duanya masih lagi dimenangi oleh Barisan Nasional. N30 Paloh dimenangi oleh Barisan Nasional dengan undi sebanyak 7,531 undi dan DUN Kahang juga dimenangi oleh Barisan Nasional dengan 13,955 undi. Kalau kita boleh tengokkan jumlah pengundi secara cepat, Tamim, jumlah pengundi juga telah pun meningkat. Kalau boleh dilihat, tahun ini saja untuk PRU yang ke-14 yang hanya akan berlangsung 4 hari saja lagi, berlaku peningkatan pengundi daripada 41,588 pengundi pada tahun 2013 kepada 44,219 undi untuk PRU ke-14. Kita nak tengok pula jumlah pengundi mengikut etnik. Okey, jumlah pengundi mengikut etnik, kerusi ini kita boleh katakan sebagai kerusi campuran, it's a mixed seat kerana melihatkan kepada pecahan kaum. Melayu pada PRU ke-12 adalah sebanyak 54%, pengundi Cina adalah sebanyak 36% dan juga pengundi India adalah 10%. Kalau kita boleh balik semula kepada perbincangan, kita lihat pada PRU ke-12 ini adalah kerusi campur, tapi walaupun dalam keadaan kerusi campur masih lagi boleh dimenangi oleh Barisan Nasional. Ini tidak mengejutkan kerana seperti saya katakan tadi, Johor ini adalah sebuah negeri yang begitu dekat dengan UMNO. Orangnya mengingati sejarah UMNO di Johor dan tentunya melihat diletakkan pula seorang calon yang bukan sahaja bapa tetapi datuknya ada sejarah yang cukup dekat dengan UMNO. Jadi tidak mengejutkan kalau kita lihat pada 2008 sekalipun walaupun kerusi campuran, tetapi tapi Datuk Seri Syamuddin masih lagi mampu memenangi kerusi ini. Kita tengok etnik PRU ke-13, Tamim. Pada PRU ke-13 berlaku peningkatan pengundi Melayu sebanyak 59%, tahun 2008 hanya 54% saja. Orang Cina berkurang sikit pengundinya sebanyak 32% dan orang India daripada 10% turun kepada 9%, tak banyak sangat pengurangan. Dan kalau kita tengok, okay, this is very important, jumlah pengundi yang mengikut etnik PRU ke-14 berlaku perubahan yang sangat besar di sini kerana jumlah pengundi Melayu telah pun meningkat sebanyak 61%, pengundi Cina adalah sebanyak 30% dan pengundi India adalah 9% masih sama. Dan kalau kita boleh lihat komposisi pengundi yang mengikut umur pada PRU ke-14, jumlahnya itu banyak juga ya, 21% pengundi above 60 tahun dan tentunya juga 60 tahun ini kita faham adalah pengundi-pengundi yang senior dan tentunya ada satu sentimen yang kita katakan boleh dekat dan juga kuat dengan pengundi Barisan Nasional. Okey, kami boleh pergi kepada slide seterusnya. Sokongan pengundi terhadap Barisan Nasional setakat dapatan yang dibuatkan oleh Invoke Malaysia projection kita, sokongan pengundi terhadap BN kalau mengikutkan adalah pengundi Melayu sokongannya adalah sebanyak 56%, sokongan Cina kepada pengundi Barisan Nasional adalah 26% dan juga pengundi India adalah tinggi sebenarnya adalah dengan sebanyak 65%. Kita tengok pula sokongan pengundi terhadap PAS. Sokongan pengundi terhadap PAS hanyalah sebanyak 7% sahaja daripada kaum Melayu dan tidak ada langsung sokongan kepada Cina dan juga kaum India. Kita nak tengok sokongan pengundi terhadap Pakatan Harapan. Okey, pengundi Melayu memberikan sokongan sebanyak 37%. Sokongan pengundi Cina adalah tinggi iaitu sebanyak 74% terhadap Pakatan Harapan dan juga pengundi India juga memberikan sokongan sebanyak 35%. Dan kalau kita boleh kembali semula kepada perbincangan, dilihat di sini ini adalah satu projection yang dibuat oleh Invoke Malaysia berdasarkan phone survey dan juga
ukuran sokongan kita kepada penyokong-penyokong ataupun pengundi di Parlimen Semburong. Melihatkan di sini nampak gayanya pengundi Barisan Nasional ada kelebihan sedikit berbanding Pakatan Harapan, tetapi tentunya ini tidak mengambil kira pengumuman yang dibuat oleh YB Rafizi Ramli pada hari Isnin minggu ini berkenaan dengan peralihan sokongan pengundi Melayu, di mana sokongan itu adalah sangat rendah untuk Barisan Nasional. Dan juga kita melihat semakin banyak jumlah pengundi Melayu yang masuki kategori refuse ataupun undecided untuk menyatakan sokongan mereka. Dan kalau kita boleh lihat unjuran keseluruhan, Syamim, the first, the last slide, mengikut unjuran Invok Malaysia, kita menjangkakan Barisan Nasional akan mengekalkan kerusi ini kerana didapati akan mendapat undi sebanyak 50%, Pakatan Harapan sebanyak 46% dan PAS sahaja 4%. Tetapi tuan-tuan dan puan-puan, kita lihat sini hanya ada beza 4% sahaja. Saya percaya kempen Pakatan Harapan di bawah sekarang sedang bekerja keras untuk mengecilkan jurang perbezaan pengundian ini. Dan seperti yang saya katakan tadi, berdasarkan dapatan yang dikeluarkan oleh YB Rafizi pada minggu ini, berlaku peralihan sokongan yang sangat besar dan juga penurunan sokongan untuk Barisan Nasional. Dan memandangkan PRU hanya 4 hari sahaja lagi, melihatkan kepada sokongan yang ditunjukkan oleh veteran-veteran UMNO seperti Tun Dr. M. Zainuddin, Tan Sri Rafidah Aziz dan juga Tan Sri Rais Yatim, ini juga menunjukkan tanda-tanda the ground is shifting. Sokongan di bawah sedang berubah. Dan tentunya Datuk Seri Syamuddin Tun Hussein tidak boleh selesa dengan 50% undi yang kita unjurkan ini, kerana seperti yang saya katakan tadi, the ground is shifting. Dan jikalau beliau leka, silap-silap saudara On yang diletakkan sebagai calon kita di Parlimen Semburong boleh menjadi giant killer menewaskan Datuk Seri Syamuddin Tun Hussein On. Jadi itu secara ringkasnya perbincangan dan juga unjuran kami berkenaan dengan Parlimen Semburong. Itu yang berlaku di Johor, di Parlimen Semburong hari ini. Sekarang saya nak terbang pula ke Kangar. Tamim, kalau kita boleh lihat slide ke Kangar P002, ya. Kangar ni negeri dia kecil, penduduk pun tak ramai, dan tentunya kerusi parlimen di Perlis ini adalah kerusi-kerusi yang kita kata sangat kuat. Dia tidak terusik, maksudnya sukar untuk Pakatan Harapan untuk menembus sokongan-sokongan pengundi di negeri Perlis ini. Dan kalau kita boleh lihat analisa keputusan PRU ke-12, balik semula ke slide tadi, Samim, pada tahun 2008, kerusi Parlimen Kangar dimenangi oleh Menteri Kabinet ketika itu, saya percaya, iaitu Datuk Seri Muhammad Razif bin Sheikh Ahmad, yang telah mendapat undi sebanyak 23,821 undi berbanding dengan calon PKR ketika itu, iaitu Tunku Abdul Rahman bin Tunku Ismail. Ini bukan Tunku Abdul Rahman Merdeka tu, ya. Yang ini adalah calon lain yang pada 2008, nama je sama. Dia mendapat undi sebanyak 10,150 undi. Kalau kita boleh lihat keputusan PRU ke-12, memang nampak di sini penguasaan Barisan Nasional yang mendapat undi sebanyak 70% berbanding dengan Pakatan Rakyat ketika itu yang hanya mendapat undi sebanyak 30%. Saya nak analisa sokongan-sokongan di DUN di Parlimen Kangar pada PRU ke-12 tahun 2008. Dia ada 1, 2, 3, 4, 5 5 kerusi Dewan Undangan Negeri. Kita ada N06 Bintong, N07 Sena, N08 Indah Kayangan, N09 Kuala Perlis dan N10 Kayang. Kesemua kerusi DUN-DUN ini dimenangi oleh Barisan Nasional. Sebab itulah seperti yang saya katakan tadi, kerusi-kerusi di negeri Perlis ini, sama ada di Parlimen ataupun kerusi-kerusi DUN, adalah kerusi selamat untuk Barisan Nasional ketika itu. Dan kalau kita boleh analisa pula keputusan P002 Kangar pada PRU ke-13 tahun 2013, kalau kita boleh tengok ketika ini, kalau dulu penyandangnya lain, tahun 2013 pula dipertandingkan oleh saudara Syaharuddin bin Ismail, tetap menang dengan 23,343 undi menewaskan calon PAS ketika itu, saudara Baharuddin bin Ahmad, yang hanya mendapat 19,306 undi. Tapi kalau kita tengok balik tadi, berlaku pengecilan majoriti undi yang diperoleh oleh Barisan Nasional, dan ini boleh dianggap sebagai satu tamparan hebat kepada Barisan Nasional. Sebab saya katakan tadi, negeri Perlis ini, sokongan Barisan Nasional itu adalah sangat kuat oleh rakyat di negeri Perlis. Dan kalau kita boleh tengok keputusan PRU 13,
berlaku pengurangan sebenarnya kerana Pakatan Rakyat telah meningkatkan undinya sebanyak 45% dan Bahasa Nasional telah berkurang daripada 70% 2008 berkurang kepada 55%. Satu penurunan yang sangat drastik sebenarnya, dan keputusan PRU ke-13 mengikut DUN masih sama 1, 2, 3, 4, 5, 5-0. Bahasa Nasional memenangi kursi di sini. DUN Bintong pun BN menang, DUN Sena pun BN menang. Cuma, minta maaf, bukan 5-0, 4-1. Sebab Indra Kayangan dimenangi oleh Parti Keadilan Rakyat. Ketika itu, saudara Chan Ming Kai bertanding di sini pada PRU ke-13 di DUN Indra Kayangan, menjadikan ini antara satu-satunya kerusi yang dimenangi oleh pembangkang dalam Dewan Undangan Negeri Perlis, iaitu N08 Indra Kayangan. Dan Kuala Perlis lepas itu pun BN menang, dan juga DUN Kayang pun BN menang. Quickly, Tamim, jumlah pengundi PRU 12 hingga ke-14 meningkat seperti biasa, 43,000 pada tahun 2008, meningkat kepada 51,000 tahun 2013, dan tahun ini 2018 meningkat juga sebanyak 55,643 undi. Komposisi pengundi PRU 12 mengikut etnik, Melayu adalah ramai, ada dalam lebih kurang 80%, sangat besar jumlah ini sebenarnya. Cina ada 18%, India ada 2%. Ini kita tak boleh nak cakap kursi campur lah, sebab Melayu itu sangat besar, 80%. Dan kalau kita tengok PRU ke-13, dari lagi besar jumlah pengundi Melayunya, daripada 80% pada tahun 2008 meningkat kepada 82% tahun 2013. Macam saya kata, ini masih kekal sebagai kerusi Melayu. Dan PRU ke-14 bertambah 1%. Melayu, kursi pengundi Melayu adalah sebanyak 83%, pengundi Cina pada 15%, dan pengundi India adalah sebanyak 2%. Pengundi PRU 14 mengikut umur, Tamim. Ramai juga pengundi yang kita kata pengundi muda, dan juga pengundi pertengahan belia, dan juga 41 tahun ke atas, 18%, 21 tahun ke 30 tahun, 24%, 31 tahun ke 40 tahun, dan 17% ke 41 tahun ke 50 tahun. Kuat besar. Dan kalau kita boleh tengok juga pada jumlah pengundi yang melebihi umur 60 tahun, juga besar sebenarnya, sebab ada 22%. Jadi sesiapa yang mendapat kursi Parlimen Kangar ini memang kena kerja keras lah. Okey, kita nak ke unjuran sokongan terhadap PAS dalam PRU ke-14. PAS masih lagi mengekalkan sedikit sokongan di kawasan Parlimen Kangar, iaitu sebanyak 17% pengundi Melayu akan memberikan sokongan terhadap PAS dalam PRU ke-14. Ini adalah berdasarkan survey dan juga sokongan yang dibuat oleh Invote Malaysia. China dan India trendnya sama, tidak ada sokongan kepada PAS. Okey, unjuran sokongan terhadap BN dalam PRU ke-14. Pengundi Melayu akan memberikan sokongan sebanyak 42%, ini unjuran kita, dan juga pengundi Cina akan memberikan sokongan sebanyak 33% kepada Bahasa Nasional, dan pengundi India ramai, besar jumlahnya, 60% akan memberikan sokongan kepada Bahasa Nasional. Okey. Now, this is very interesting. Kali saya nak tengok sokongan terhadap PH dalam PRU ke-14. Sokongan orang Melayu terhadap Bahasa Nasional dan juga PH dia lebih kurang sama. Sebab sokongan Melayu untuk Bahasa Nasional adalah sebanyak 42%, dan saya rasa ada berlaku salah tagging dekat bawah tu. Saya rasa yang 41% itu adalah orang Melayu sebenarnya yang akan menyokong terhadap BN dalam PRU ke-14, Melayu 42%, Cina 33%, dan India adalah sebanyak 60%. Dan sokongan PH terhadap PRU ke-14 secara keseluruhannya, ya, slide yang terakhir, 41% Bahasa Nasional, 43% adalah Pakatan Harapan, dan 16% PAS. Ini adalah sangat menarik kerana sokongan secara keseluruhan pengundi kepada Pakatan Harapan adalah di hadapan Bahasa Nasional sebanyak 2%. Kita meletakkan, kalau kita boleh balik semula kepada perbincangan, Tamim, kita meletakkan calon Melayu di sini, di Parlimen Kangar, kita calon PKR diletakkan di sini, seorang profesional muda sebenarnya, dan kita merasakan dengan sokongan 2% di hadapan Pakatan, di hadapan Bahasa Nasional, ini memberikan satu kelebihan kepada kita. Kita tidak pernah memenangi mana-mana kerusi Parlimen di dalam negeri Perlis, dan tentunya apa
apabila ada peluang ini, sesiapa yang diletakkan dan memenangi calon, memenangi kursi parlimen Kangar daripada Barisan Nasional, kita boleh anggap juga sebagai jayaan gila, kerana tidak pernah lagi parlimen Kangar ini jatuh kepada pembangkang dalam pilihan raya yang lepas. Dan dengan sokongan sebanyak 2% ini, saya percaya juga akan memberikan satu satu motivasi moral kepada calon kita untuk terus bekerja keras. 4 hari saja lagi, dan seperti saya kata tadi, the ground is shifting, sokongan itu sedang beralih. Dan tentunya dengan kewujudan sokongan pembangkang yang sangat kuat di negeri Kedah Darul Aman, saya percaya kesannya juga, the spillover effect akan juga masuk ke dalam negeri Perlis. Dan ini juga mungkin menerangkan mengapa berlakunya peningkatan sokongan Pakatan Harapan daripada keseluruhan pengundi sebanyak 2% daripada Barisan Nasional. 41% saja sokongan kepada Barisan Nasional, 43% untuk Pakatan Harapan, dan macam biasa PAS hanya akan mendapat 16% saja. Sistem kita, siapa yang paling tinggi itulah pemenangnya. Jadi kepada sesiapa yang bertanding di Parlimen Kangar itu, calonnya telah diumumkan, calon daripada Parti Keadilan Rakyat, kita ucapkan selamat berjaya. Kita ada kelebihan, teruskan kerja keras, cuba untuk berjumpa seramai banyak pengundi yang boleh, kerana 4 hari inilah yang akan menentukan sama ada kita boleh mengekalkan kelebihan 2% itu ataupun mungkin boleh menambahkan lagi. Jangan ke mana-mana, saya akan berhenti rehat seketika untuk analisa seterusnya. Kekal bersama saya, ini adalah Invade War Room. Hari mengundi ialah pada 9 hari bulan Mei 2018, hari Rabu. Kami akan bangkit dan perang habis-habisan dengan kamu. Terima kasih kepada yang masih kekal menonton Invade War Room. Sebentar tadi saya telah pun menganalisa 2 kursi parlimen, iaitu kursi parlimen Sembrung dan Kangar. Tuan-tuan dan puan-puan juga telah melihat unjurannya. Kita ketinggalan sedikit di kawasan parlimen Sembrung sebanyak 4% berbanding Barisan Nasional, dan kita mengatasi dan juga mendahului Barisan Nasional di parlimen Kangar sebanyak 2%. Kepada calon-calon yang bertanding di parlimen Sembrung dan Kangar, saya ucapkan selamat berjaya. Teruskan kerja keras di bawah. 4 hari saja lagi, insya-Allah kita boleh sama ada mengecilkan jurang atau mengatasi Barisan Nasional di Sembrung, ataupun terus mengekalkan pendahuluan kita di kawasan Parlimen Kangar. Baik, pengundian akan berlangsung pada 9 Mei 2018, dan kepada semua yang masih lagi tidak tahu, esok adalah pengundian awal akan bermula, 5 Mei 2018, dan pengundian awal ini akan membabitkan kaki tangan awam dan juga kaki tangan kerajaan seperti pengawal keselamatan, polis dan lain-lain yang akan memberikan, yang akan mengundi lebih awal supaya mereka boleh bertugas pada hari pengundian nanti. Tentunya apabila kita bercakap tentang pengundian awal yang membabitkan pengundi seperti polis, seperti tentera dan juga pengawal keselamatan yang lain, ramai yang menganggap bahawa sokongan ataupun undi mereka ini confirm akan pergi kepada kerajaan, kerana mereka ini bekerja untuk kerajaan, mereka ini juga berkhidmat untuk kerajaan dan sebagainya. Itu persepsi yang dimainkan di luar sana. Dan persepsi yang lagi satu yang dimainkan
adalah sukar untuk pengawal-pengawal keselamatan ini memberikan undi kepada pembangkang kerana katanya undi mereka tidak rahsia. Maksudnya bila mereka mengundi parti mana boleh diketahui oleh SPR dan sebagainya. Tetapi ini persepsi yang dimainkan kononnya untuk menakut-nakutkan pekerja-pekerja kaki tangan awam daripada mengundi pembangkang. Tetapi kalau saya boleh mainkan satu kenyataan media yang dikeluarkan oleh Panglima Angkatan Tentera Laut Malaysia. Ini adalah kerata akhbar yang dikeluarkan berkenaan satu kenyataan yang dikeluarkan oleh Panglima Angkatan Tentera Laut Malaysia yang menyatakan go out and vote, Navy Chief tell his men. Jadi di sini kalau kita boleh tengok seterusnya dikatakan daripada situ, we are all free to make our own choices when we vote, don't be influenced by any incitement that can affect our decision. As responsible Malaysians, vote wisely. Remember, our vote is secret, he said in a statement issued on the Tentera Laut Diraja Malaysia Facebook page. Ini satu kenyataan yang sangat bagus sebenarnya. Kenyataan yang dikeluarkan oleh Panglima Angkatan Tentera Laut Diraja Malaysia ini tentunya memberikan satu assurance ataupun memberikan satu kelegaan paling kurang kepada anggota-anggota Tentera Laut Diraja Malaysia bahawa undi yang akan diundi oleh mereka pada esok adalah rahsia. Dan saya memuji kenyataan yang dikeluarkan ini kerana dia tidaklah memihak kepada mana-mana pihak. Sepatutnya memang itulah pendirian yang diambil oleh seorang ketua-ketua tertinggi yang berkhidmat kepada perkhidmatan awam. Dan saya merasakan dengan adanya kenyataan ini akan memberikan satu keyakinan paling kurang kepada pengawal-pengawal keselamatan untuk mengundi berdasarkan naluri dan juga berdasarkan kemahuan mereka sendiri tanpa perlu dipengaruhi oleh mana-mana pihak. Dan semalam juga kalau tuan-tuan dan puan-puan ingat, diadakan juga satu ceramah mega di Parlimen Putrajaya di hadapan Masjid Besi berdekatan dengan sebuah hotel. Rautan rakyat begitu ramai dan sangat menarik kerana kita melihat kepulangan arkitek Putrajaya itu sendiri, iaitu Tun Dr. Mahathir Mohamad berucap di Parlimen Putrajaya dihadiri ribuan ramai rakyat Malaysia yang datang. Dan saya lihat ketika Facebook live view di page Tun Dr. Mahathir Mohamad adalah sebanyak 60,000 live view, satu jumlah yang sangat besar. Kalau ada skrin meletup skrin tu sebab ramai sangat yang sedang menonton. Dan saya percaya 60,000 yang menonton dicampur juga yang berada di lapangan di Masjid Besi semalam itu juga adalah satu tanda keyakinan dan juga paling penting untuk memberitahu kakitangan-kakitangan awam di Putrajaya bahawa perubahan itu boleh berlaku oleh setiap daripada kita. Dan walaupun mereka itu kakitangan awam ataupun pengawal keselamatan, mereka boleh mengundi secara bebas tanpa dipengaruhi oleh mana-mana pihak dan undi mereka adalah rahsia. Dan saya yakin dengan keyakinan ataupun satu jaminan yang dikeluarkan oleh Panglima Tentera Angkatan Laut Diraja Malaysia itu memberikan satu kelegaan bahawa mereka boleh mengundi mengikut citarasa ataupun keputusan yang telah dibuat daripada awal. Jadi kepada semua pengawal-pengawal keselamatan yang akan mengundi esok untuk pengundian awal, jalankan tanggungjawab anda, keluar awal. Malam ni dah boleh fikir nak undi siapa. Ingat, bila kita mengundi, boleh ingat kepada anak-anak dan juga isteri ataupun suami dan juga siapa-siapa sahaja, kerana undian itulah yang akan menentukan masa depan kita pada selepas 9 Mei 2018. Itu sahaja analisa hari ini. Saya Effendi Hasni, Invite War Room. Saya akan jumpa lagi malam ini untuk analisa dan perbincangan khas isu-isu semasa PRU ke-14. Assalamualaikum, selamat petang.